gunakan duit KWSP untuk menaikkan nilai ringgit. Bila ringgit jatuh, macam-macam yang diperkatakan oleh beliau, macam-macam yang dituduh oleh puak-puak Perikatan Nasional. Dan bila ringgit kembali nak mengukuh ni pula, mereka membuat fitnah mengatakan bahawa kita menggunakan duit KWSP dan sebagainya, menggunakan aset KWSP dan sebagainya untuk membeli ringgit. Ini satu fitnah dan hari ini telah disahkan oleh saudara susah politik kepada Dato' Sri Anwar di Kementerian Kewangan, saudara Kamil Munir, yang mengatakan bahawa tidak ada sebarang penggunaan duit ataupun aset KWSP yang telah pun digunakan untuk mengukuhkan nilai ringgit. Saya pun heran macam mana orang yang pernah bekerja dengan Dato' Sri Najib ni, yang mengaku dirinya pakar ekonomi, boleh mengeluarkan satu fitnah yang sedemikian rupa. Dia tahu kalau setakat nak membeli saham dan sebagainya, tak gunakan dana mereka, menggunakan sumber kewangan mereka untuk melabur dalam pembelian saham, contohnya macam pembelian saham Lebuh Raya Utara Selatan yang dia punya timbal balil, timbal balas, boleh membantu KWSP untuk meraih dividen yang lebih tinggi diberikan kepada pencarum-pencarum KWSP. Tetapi hakikat dan realitinya, tidak ada penggunaan duit KWSP yang digunakan untuk mengukuhkan nilai ringgit dengan membeli ringgit seperti mana yang difitnah oleh saudara Hisham Jalil. Untuk malaman tuan-tuan, sama jugalah dulu zaman Dato' Sri Najib. Kita bila kejatuhan nilai ringgit penghujung 2016 kerana Trump menjanjikan akan menaikkan interest rate di Amerika, dia menang penghujung Disember 2016, mata wang kita jatuh dengan teruknya sekali. Tetapi pada Januari, hinggalah kita pada Mei 2018, nilai ringgit mengukuh bukan kerana kita menggunakan duit KWSP dan sebagainya untuk membeli ringgit itu sendiri, tetapi lebih kepada bermulanya foreign direct investment masuk. Seperti mana yang tuan-tuan sendiri maklum, Dato' Sri Anwar telah pergi ke banyak negara dan telah menyaksikan tanda tangan perjanjian Memorandum of Understanding dan sebagainya di antara pelabur-pelabur dengan syarikat-syarikat tempatan Malaysia di luar negara, baik di UAE, di baru ni beliau di Jerman, begitu juga beliau berada di Melbourne sebelum tu, dan banyak negara tuan-tuan. Dan benda ni bukan sekelip mata terus masuk, saudara. Pelaburan ni dia makan masa dan alhamdulillah kalau kita lihat tahun ni je kita dah ada 329 bilion pelaburan yang telah diluluskan. Dan ini sudah pasti tidak masuk serentak. Kalau masuk serentak, tuan-tuan, sudah pastilah nilai ringgit akan mencanak naik. Kerana bila mereka masuk, mereka kena tukar kepada nilai ringgit. Demand untuk ringgit akan meningkat dan ini akan mengukuhkan nilai ringgit. Tetapi kita lihat pengukuhan hari ini disebabkan foreign direct investment yang telah pun diusahakan oleh PMX, oleh Tengku Zafrul, dan dibantu oleh Dato' Sri Mohd Hassan, telah mula menampakkan kemasukan ke dalam negara kita. Dan foreign direct investment ataupun pelaburan langsung asing ini yang telah membantu untuk mengukuhkan nilai ringgit. Bukan seperti cerita dongeng yang diceritakan oleh Hisham Jalil yang hari ini sudah menjadi kawan rapat kepada Khairuddin Khairuddin Botol, apa nama dia tuan-tuan, Khairuddin Abu Hassan. So, itulah dia keadaan yang sebenar, saudara. Janganlah kita dengar lagi cerita-cerita dongeng daripada juak-juak Mahathir ni. Kerana mereka ni tidak akan rasa selesa, mereka ni tidak akan rasa senang selagi mereka gagal untuk menggantikan kerajaan hari ini dengan kerajaan yang dipimpin oleh Muhyiddin Yassin ataupun
Mahathir Mohamad. Selagi dua orang ni tak dapat jadi Perdana Menteri balik, selagi itulah hantu-hantu raya ni sesetara akan berkeliaran, akan merapu, beroyan tak tentu pasal dan mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang tak sepatutnya orang yang mempunyai pemikiran yang waras dan mengaku mempunyai pelajaran yang tinggi boleh mengeluarkan kenyataan-kenyataan bodoh